kembali kita di Ayah Bidik Channel. Ya, Lazarus? Ya. Ah, oke. Okay. Sekarang nih saya nak pergi hantar Lazarus pergi sekolah. Hari ini dia ada aktiviti dekat sekolah. Hari ini hari kanak-kanak di sekolah. Ah, Lazarus. Lazarus, what you wear today? What baju? My Sonic. I give wagi my Sonic. And then my bag for them. Your bag is a bag? What bag? Bag. Hagi wagi. Ah, di dalam tu dia hanya ada bawa apa? Peralatan melukis saja. Sebab dia ada, diorang ada buat pertandingan melukis dan mewarna. So Lazarus bawa tu je. Okay, let's go to sekolah Lazarus. Sebelum sampai dekat sekolah. Macam biasa Lazarus dia akan beli ni. I want to drink my milk. Ah, yang ni satu dia bawa bekal pergi sekolah, satu dia minum dalam kereta. Wajib ni tiap-tiap hari kena beli ni. Dia nak makan. Mommy. Wait. Mommy, you bring pencil case to school and okay. The okay, nah. Drawing the book. Lepas tu tadi masa dekat kedai runcit tu tadi saya nak beli Milo tu. Dia minta belikan saya ni pula. Color pencil Luna, magic pen. Ni apa ni? Crayon. Crayon. Saya dah bekalkan dia dalam bag. Give me your bag. Give me your bag. Ah. Dah bekalkan dia ni untuk orang mewarna nanti. Dia nak juga bawa color pencil dia. Ni pun dalam ni juga ada. Hey, dia nak juga beli yang baru ni. Tiga ni. Tak pernah nak. Dan buku latihan pun dia nak juga beli tadi. Aduh. Masih ada buku latihan. Dia nak juga bawa buku. Mana-mana lah nak. As long as Lazarus happy. Inilah bekal dia hari-hari. Hari ini dorang ada di sponsor makan burger Mary Brown dekat sekolah. Sebab tu Lazarus tak bawa bekal. Ada sponsor burger Mary Brown dan mihun, mihun goreng. Later you eat at school, okay? Okay. You don't waste it, okay? Hmm. Okay, jom kita pergi. Your bag. Hagi wagi. Hey, where your water? Take your water. See here, Lazarus. See here. Kiss Lazarus, okay? Kiss Lazarus? Yeah. Okay. Wow, semangat anakku. Bye sayang. Okay guys, itu saja video saya kali ini. Jangan lupa like, comment and subscribe. Bye.